Puji Tuhan, selamat datang di Kebaktian BM, saudara-saudari sekalian yang hadir pada saat ini, dan juga yang mengikuti live streaming di rumah untuk mengikuti kebaktian. Puji Tuhan, saat ini kita masih boleh berkumpul bersama untuk mengadakan kebaktian ini karena semua adalah kemurahan dari Tuhan. Baiklah, kita persiapkan hati kita untuk sungguh-sungguh menyembah Tuhan. Kita awali dengan seruan ibadah, bacaan Mazmur, bab 113 ayat 1 sampai 4. Mari kita baca bersama. Saya baca versi bahasa Indonesia ya. Haleluya, pujilah hai hamba-hamba Tuhan, pujilah nama Tuhan. Kiranya nama Tuhan dimasyhurkan sekarang ini dan selama-lamanya. Dari terbitnya sampai kepada terbenamnya matahari, terpujilah nama Tuhan. Tuhan tinggi mengatasi segala bangsa, kemuliaannya mengatasi langit. Baiklah, kita persembahan lagu untuk Tuhan. Kita persilakan Saudara Jerat untuk memimpin pujian lagu. Tes. Shalom. Oke, shalom. Walaupun kita pada hari ini saya tengok agak kurang sedikit lah. Tapi apapun itu tidak menghalang kita untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan pada hari ini. Amin. Oke, mari kita bangun sama-sama untuk menyanyikan lagu pertama kita. Walaupun hari ini sudah lebih daripada 2 hari, tetap masih Christmas. Hai, siarkan di gunung, di bukit dan di mana jua. Hai, siarkan di gunung, lahirnya Al-Masih. Hai, siarkan di gunung, di bukit dan di mana jua. Hai, siarkan di gunung, lahirnya Al-Masih. Di waktu kaum gembala menjaga dombanya, terpancar dari langit cahaya mulia. Sekali lagi, hai, hai, siarkan di gunung, di bukit dan di mana jua. Hai, siarkan di gunung, lahirnya Al-Masih. Hey. Sekali lagi, kita nyanyikan. Hai, siarkan di gunung. 2, 3, 4. Hai, siarkan di gunung, di bukit dan di mana jua. Hai, siarkan di gunung, lahirnya Al-Masih. Gembala sangat takut ketika mendengar nyanyian bala syurga, gembira menggegah. Sekali lagi, hai, siarkan di
lahirnya. Lahirnya Al-Masih. Sekali lagi lahir. Lahirnya Al-Masih. Lahir sekali lagi. Lahirnya. Okey, masih. Okey, seterusnya marilah kita diamkan sejenak untuk lagu seterusnya, yaitu Tuhan adalah gembalaku. Membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Dia membimbingku ke air yang tenang. Dia menyegarkan jiwaku. Dia menuntunku ke jalan yang benar. Oleh karena namanya, sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman. Terima kasih Tuhan telah menjadi gembala hidup kami. Berkatilah kami dan curahkanlah kami dengan Roh Kudus. Terima kasih Tuhan. Aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gadamu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku. Dia membimbingku, Dia membimbingku ke air yang tenang. Dia menyegarkan jiwaku. Dia menuntunku ke jalan yang benar. Oleh karena namanya, sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, dan aku pun akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Syukur. Amin. Terima kasih ya Tuhan, dan selalu menjadi gembala hidup kami pada hari ini, pada hari seterusnya. Pimpinlah kami ya Tuhan. Oke, untuk seterusnya, lagu yang seterusnya kita pada hari ini ada lagu 3, lagu Tak Terbatas. Kasih kita kepada Tuhan tak akan pernah terbatas, kasih Tuhan kepada kita. Mari kita sama-sama sentiasa memuji dan memuliakan nama Tuhan daripada hari ini, sepanjang dan segala masa. Semusim berlalu, namun Kau selalu peliharaku. Kasih dan setiamu tak pernah layu di hidupku. Lebih luas dari samudra, kebaikan-Mu Bapa takkan habis.
habis di hidupku, lebih tinggi dari cakrawala, tak terbatas kasih-Mu. Sungguh ku bersyukur. Yesus, semusim berlalu, namun Kau selalu peliharaku. Kasih dan setia-Mu tak pernah layu di hidupku. Lebih luas dari samudra, kebaikan-Mu Bapa takkan habis di hidupku, lebih tinggi dari cakrawala, tak terbatas kasih-Mu. Sungguh ku bersyukur. Terima kasih ya Tuhan, karena Engkau selalu ada di dalam setiap kami. Kami sungguh bersyukur ya Tuhan, karena tidak pernah terbatas kasih-Mu terhadap setiap kami. Walau semana pun kita jatuh ke dalam dosa, tapi Tuhan tetap ada di samping kita. Selagi kita memimpin nama Tuhan, selagi itu Dia akan memimpin kita dalam hidup kita. Sekali diri itu terbatas, lebih luas dari samudra, kebaikan-Mu Bapa takkan habis di hidupku, lebih tinggi dari cakrawala, tak terbatas kasih-Mu. Sungguh ku bersyukur, lebih luas dari samudra, kebaikan-Mu Bapa takkan habis di hidupku, lebih tinggi dari cakrawala, tak terbatas kasih-Mu. Sungguh ku bersyukur. Sungguh ku bersyukur. Sini Tuhan. Itu saja. Terima kasih ya Tuhan. Jadi kami semuanya. Amin. Terima kasih Saudara Gerard. Mari kita tundukkan kepala untuk berdoa. Allah Bapa yang bertata di dalam kerajaan surga, segala puji dan syukur kami naikkan di hadapan-Mu. Ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami. Dan janganlah bawa kami ke dalam pencobaan, melainkan lepaskanlah kami dari segala yang jahat. Bapa, kami mengucap terima kasih untuk pemeliharaan-Mu, perlindungan-Mu, dan kasih setia-Mu yang tiada pernah berkesudahan di dalam kehidupan kami di sepanjang tahun 2020. Terima kasih juga untuk anugerah dan berkat-Mu kepada keluarga kami, saudara-saudari kami, kesehatan dan pekerjaan kami. Walaupun di antara kami masih ada pergumulan hidup, sakit penyakit, semuanya ini mengajarkan kami harus tetap bersyukur karena Engkaulah gunung batu dan keselamatan kami, tempat perlindungan yang kokoh bagi kami. Bapa, beberapa hari lagi kami akan memasuki tahun 2021. Kami menyerahkan seluruh kehidupan kami di dalam tangan-Mu. Bapa, tuntun kami di sepanjang tahun ini, bentulah kami terus di dalam proses untuk bertumbuh, berbuah, menjadi terang dan berkat untuk orang lain. Berikanlah kami kekuatan dan ketabahan di dalam masa pembentukan. Bapa, urapilah hamba-Mu, Saudari Audrey yang akan menyampaikan firman-Mu. Kami mengundang Roh Kudus bekerja di setiap pribadi kami, boleh mengerti firman-Mu, dan kami akan melakukannya. Semua kuasa yang bukan datangnya dari Engkau,
kami hancurkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kebaktian ini dari awal sampai akhir kami serahkan di dalam tangan-Mu, Tuhan. Terima kasih Tuhan, tutup bungkus kami dengan kuat kuasa darah-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Kita lanjut dengan bacaan doa ilham. Mari kita baca bersama. Tuhan Yesus, kita berdoa bahwa dalam kuasa Roh Kudus, Tuhan bukalah hati kita supaya kita beroleh sukacita mengistiharkan atau membaca firman-Mu. Bicaralah dalam hati kita melalui firman-Mu dan firman-Mu berkobar-kobar dalam hidup kita hari ini. Amin. Silakan duduk. Kita lanjutkan dengan bacaan Alkitab, buku Amsal, bab 18 ayat 10. Mari kita baca bersama. Nama Tuhan adalah menara yang kuat, kesanalah orang benar berlari dan ia menjadi selamat. Khotbah hari ini bertajuk Nama Tuhan adalah menara yang kuat. Saya persilakan Saudari Audrey untuk menyampaikan khotbah. Terima kasih kepada Saudari Shirley. Puji Tuhan kita bisa datang ke gereja untuk beribadah. Ya, masih ada kebebasan, ya. Puji Tuhan. Shalom dan masih musim Natal ya. Selamat hari Natal. Boleh salam antara satu sama lain? Ya. Ya. Puji Tuhan. Ya. Mereka yang mau ikut live streaming, sorry ya, hari ini ada masalah dengan wifi. Oleh itu kebaktian ini akan direkam dan diadakan pada pukul 3 PM. Okay? Tajuk khotbah hari ini ialah nama Tuhan adalah menara yang kuat di perjanjian lama. Minggu lalu ialah hari Natal, bukan minggu lalu ya, 2 hari lalu. 2 hari lalu ialah hari Natal, kita sudah belajari tentang nama Tuhan di perjanjian baru ya. Tetapi sekarang hari Natal kita sudah lihat nama Tuhan Yesus dan pengertiannya di dalam hidup kita dari perjanjian baru. Firman Tuhan dibagikan kepada 2 bahagian. Satu bahagian ialah perjanjian lama, ialah waktu sebelum Yesus datang. Ya, waktu itu mereka di bawah hukum Taurat atau hukum-hukum Tuhan. Tetapi di perjanjian baru ialah waktu Yesus sudah datang. Kebanyakan daripada boleh dikatakan buku-buku itu yang ditulis oleh Paulus dan juga rasul-rasul Yesus dalam bahasa Yunani. Kerana waktu itu jajahan Israel, ya, Israel, tanah Israel di bawah jajahan orang Roma. Okey? Yang mereka berbahasa Yunani pada waktu itu. Dan di perjanjian lama itu ialah perjanjian lama dituliskan dalam bahasa Ibrani. Okey? Puji Tuhan. Okey. Mengapa kita belajar? Ya, belajar nama Tuhan. Nama Tuhan itu sangat penting. Jika kamu mau mengenal Tuhan, kamu mesti mengenal nama-Nya. Ya, di sini dikatakan di Amsal 18 ayat 10. Nama Tuhan adalah menara yang kuat. Kesanalah orang benar berlari dan ia menjadi selamat. Bahasa Melayu mengatakan begini, Tuhan seperti menara yang kukuh. Kesanalah orang jujur pergi dan mendapat perlindungan. Ya. Nama Tuhan memberitahu kita bagaimana Tuhan. Ya, kita Tuhan bagaimana. Oleh itu dari nama Tuhan kita tahu siapakah Tuhan dan wataknya. Seorang percaya yang mengetahui nama Tuhan akan merujuk kepada nama Tuhan.
dan mengandalkan nama Tuhan dalam setiap bidang hidupnya. Ya, di sini nama yang pertama yang dikenali ialah Adonai. Adonai ialah bahasa Ibrani. Adonai Yahweh atau Adonai Yehova. Okey, sebenarnya dalam bahasa Ibrani tidak ada vowel, hanya YHVH. Tetapi dalam bahasa Inggris kita letak semua vowel supaya kita bisa mengatakannya. Okey? Di Kejadian 15 ayat 2 mengatakan begini. Abram menjawab, "Ya Tuhan Allah." Artinya dalam bahasa Ibrani ialah Tuhan yang berdaulat. Apakah yang akan engkau berikan kepadaku? Kerana aku akan meninggal dengan tidak mempunyai anak. Dan yang akan mewarisi rumahku ialah Eliezer orang Damsyik itu. Di sini Tuhan berjanji kepada Abram bahawa Tuhan akan memberkatinya sampai keturunannya seperti bintang di langit. Tetapi Abram menjawab dengan memanggil Adonai Yahweh yang berarti Tuhan yang berdaulat. Adonai juga bermaksud Tuhanku. Memang Tuhan adalah Tuhan yang berdaulat. Karena hanya Dia tahu segalanya. Sejarah setiap manusia dan dunia juga di bawah kawalan Tuhan. Sebenarnya Tuhan yang mengaturkan setiap langkah kita. Walaupun banyak kali kita yang memilih sama ada betul atau salah. Jika kita memilih mengikut jalan kehendak Tuhan, ia akan berhasil. Tetapi jika kita memilih mengikut jalan kehendak sendiri, kita akan menghadapi kesukaran yang menjejaskan kerohanian kita. Jadi kita berdegil dengan jalan yang salah dalam kehendak kita. Tuhan mengizinkan. Dan dari pengalaman pahit, harap kita mempelajari untuk berpaling balik kepada Tuhan. Itu saja. Tuhan memang berdaulat atas kehidupan kita. Nama yang kedua, okey, ini Abraham yang berdoa. Ya. Nomor 2 ialah ini, El Shaddai. Juga dalam bahasa Ibrani, Tuhan Maha Kuasa. Kejadian 17 ayat 1 mengatakan begini. Tuhan menampakkan dirinya kepada Abram dan berfirman, "Akulah Tuhan yang Maha Kuasa. Taatilah aku dan lakukanlah kehendakku selalu." Tuhan sendiri memberitahu Abram bahawa Dia adalah El Shaddai, Tuhan yang Maha Kuasa. Ini bermaksud tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Tuhan yang Maha Kuasa bisa melakukan mukjizat. Ya, isteri Abraham, iaitu Sarah, bisa mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki walaupun sudah lanjut usia. El Shaddai, Tuhan Maha Kuasa, bisa melakukan mukjizat untuk kita. Nomor 3, El Roy, Tuhan yang melihat. Kejadian 16 ayat 13 mengatakan begini. Kemudian Hagar menamakan Tuhan yang telah berfirman kepadanya itu dengan sebutan, "Engkaulah El Roy." Sebab katanya, "Bukankah di sini kulihat Dia yang telah melihat aku?" Hagar ialah seorang gaji kepada Sarah. Waktu Sarah mau menunggu Tuhan untuk memberkati dia seorang anak laki-laki, dia tidak, boleh dikatakan dia tidak sabar supaya janji Tuhan dilakukan atau terjadi. Dia boleh dikatakan membantu Tuhan dengan memberi orang gajinya kepada Abram, ya, suaminya, untuk melahirkan seorang anak untuk dia. Dengan itu, di sini kita dapat lihat bagaimana Saudi Arabia orang Ishmaelites, anak dia yang dipanggil Ishmael, dan semua kebanyakan orang Muslim ialah Ishmaelites. Okey? Dan kerana itu selalu bertengkar, selalu bergaduh dengan orang Israel. Ya, kamu tahu dari sini di mana ya perselisihan dari waktu Abraham. Ya, Hagar yang dihalau oleh Sarah kerana tidak mau anak laki-laki Hagar bercampur dengan anak Ishak, anaknya Ishak. Kerana waktu mereka dua bersama, Ishmael selalu menghina Ishak. Itulah sebabnya. Dan Sarah mengatakan,
halau Hagar. So pada waktu itu ini ada satu lambangan. Hagar ialah satu lambangan darah daging. Dan Ishak adalah melambangkan kerohanian. Dengan itu bila Tuhan mengajar kita di perjanjian baru, halaukan itu darah daging, dia menggunakan satu tipologi bahawa Hagar ialah dari darah daging. Tetapi perjanjian Tuhan adalah di Ishak. Kita mengikut kerohanian, kita diberkati dalam iman. Itulah lambangnya. Semua yang berlaku di semua cerita yang berlaku di perjanjian lama ada lambangannya, ada maksudnya, ya. Tetapi Tuhan memerhati Hagar. Dan apabila Hagar memanggil nama Tuhan, Tuhan membantu Hagar dengan memberikan air kepada mereka di padang gurun. Oleh itu Hagar mengatakan, El-Roi, Tuhan yang melihat. Tuhan yang maha tahu juga bisa melihat segalanya dan tiada tersembunyi dari dia. Ya. Nombor 4, Yehova Hosinu, Tuhan penciptaku. Mazmur 95 ayat 6 sampai 7 mengatakan begini, masuklah. Masuk ini masuk mana? Masuk ke bait Tuhan. Marilah kita sujud menyembah, berlutut di hadapan Tuhan yang menjadikan kita. Sebab dialah Tuhan kita dan kitalah umat gembalaannya dan kawanan domba tuntunan tangannya. Memang kita adalah domba Tuhan. Oleh itu kita mengakui bahawa Tuhan adalah pencipta kita. Hanya Tuhan Israel adalah pencipta orang India, orang Cina, orang Melayu, dan seluruh dunia. Satu Tuhan dan satu pencipta. Orang yang percaya ada Tuhan mencipta manusia, tetapi tidak mahu mengakui dan tidak mahu beribadah. Mereka seperti tidak bersopan dan tidak melakukan tanggungjawab terhadap Tuhan. Marilah kita mengakui kehadiran Tuhan dan memberi kemuliaan dan pujian kepada Dia sebagai pencipta kita. Yehova Jireh. Yehova Jireh, Tuhan yang menyediakan. Kejadian 22 ayat 14. Dan Abraham menamai tempat itu Tuhan menyediakan. Zaman Abraham untuk mengorbankan anak mereka kepada dewa-dewa, itu adalah satu amalan biasa. Di sini Tuhan mencobai Abraham. Tuhan meminta Abraham mengorbankan anak laki-lakinya, yaitu Ishak sebagai korban bakaran. Tuhan campur tangan supaya Ishak tidak dikorbankan. Dan Tuhan menyediakan seekor domba jantan sebagai korban bakaran. Dari sini, kesetiaan dan ketaatan Abraham dinyatakan dari perbuatan ini. Tuhan menyediakan korban untuk Abraham dan Tuhan menyediakan segala keperluan kita. Sebenarnya Abraham yang melakukan perbuatan ini melambangkan Tuhan Bapa yang mengorbankan Yesus untuk kita. Semua cerita di dalam perjanjian lama ada maksudnya. Nombor 6, Yehova Sidkenu, Tuhan keadilanku. Yeremia 23, 5-6. Sesungguhnya waktunya akan datang. Demikianlah firman Tuhan, bahwa aku akan menumbuhkan tunas adil bagi Daud. Ia akan memerintah sebagai raja yang bijaksana dan akan melakukan keadilan dan kebenaran di negeri. Dan inilah namanya yang diberikan orang kepadanya, Tuhan keadilan kita. Di sini Tuhan janji akan mendirikan kerajaan Daud dan seorang raja yang bijak, adil dan melakukan kebenaran, kerana Tuhan yang menjadi keadilan kita. Juga dalam kehidupan kita, Tuhan Yesus adalah keadilan kita. Kerana Yesus telah mati di atas kayu salib untuk kita.
Yesus yang menjadi keadilan bagi kita kepada Tuhan. Kita yang beriman dan berdiri atas kemenangan Yesus untuk kita. Tuhan Yesus yang memuaskan bayaran dosa untuk kita. Kerana dosa manusia dipisahkan dari Tuhan. Dan kerana itu untuk kita untuk menjadi bebas, kita harus dibayarkan untuk bayaran untuk dosa. Tetapi Tuhan Yesus yang menggantikan manusia untuk mati di atas kayu salib. Kerana dia adalah Tuhan. Ya, minggu lalu kita kata anak Tuhan itu merujuk kepada kemanusiaannya. Anak Tuhan merujuk kepada ketuhanannya. Kedua-dua ini di dalam Yesus. Itulah sebabnya dia bisa mengorbankan nyawanya dan bisa mengambil balik nyawanya dengan kebangkitan. Itulah mengapa Tuhan menang atas maut. Setiap orang Kristian yang percaya kepada Yesus tidak perlu takut. Nombor 1, kita masuk ke surga dengan darah Yesus. Nombor 2, kita masuk surga kerana Yesus memberi kebebasan untuk kita daripada dosa. Nombor 3, kerana kita percaya kita ada hidup kekal. Nombor 4, ialah kerana kita mengikuti Yesus seluruh hidup kita. Hidup sesuai dengan firman Tuhan. Mengabaikan darah daging. Mengabaikan perbuatan daripada darah daging. Dan juga hidup dalam rohani, dalam pimpinan Roh Kudus. Bagaimana mengikuti atau hidup sesuai dengan firman Tuhan. Ya. Kita berani masuk ke ruang yang maha kudus. Kita berani masuk ke dalam tempat yang maha kudus di hadapan Tuhan untuk menyembah Tuhan. Kita masuk dengan darah anak domba, darah Yesus. Yesus adalah anak domba untuk seluruh dunia, korban untuk seluruh dunia. Nombor 7, Yehova Rafa, Tuhan penyembuhku. Keluaran 15:25. Firman-Nya, jika kamu sungguh-sungguh mendengarkan suara Tuhan Allahmu dan melakukan apa yang benar di matanya dan memasang telingamu kepada perintah-perintahnya dan tetap mengikuti segala ketetapannya, maka aku tidak akan menimpakan kepadamu penyakit manapun yang telah kutimpakan kepada orang Mesir. Sebab aku Tuhanlah yang menyembuhkan engkau. Mesir di sini dikatakan orang dunia, melambangkan orang dunia. Ya, banyak penyakit di dalam dunia ini, tetapi Tuhan ialah Yehova Rafa, Tuhan yang menyembuhkan. Nama Yehova Rafa itu ialah Tuhan penyembuhku, itu sangat jelas. Kita berdoa menggunakan nama ini untuk meminta Tuhan menyembuhkan kita dari segala kesakitan. Tetapi saya mahu sebut sesuatu. Walaupun Tuhan sudi menyembuhkan kita, tetapi kita bertanggungjawab untuk menjaga kesihatan kita. Jangan kita abaikan, apa-apa saja saya boleh buat. Saya boleh merokok, meminum, saya boleh berjudi, saya boleh bla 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 semua. Tetapi hari ini, Tuhan saya sakit, ampuniku, Tuhan menyembuhkan saya. Dari awalnya Tuhan bagi tubuh kita, kita harus menjaga. Jangan salahkan Tuhan bila kamu sakit. Banyak orang menyalahkan Tuhan. Tuhan ada COVID ini, mengapa ya jika Tuhan ada, tidak ada kejahatan. Maaf ya, adakah Tuhan, Yesus Tuhan kamu? Adakah Tuhan di dalam dunia ini? Ya, adakah kamu mengakui Tuhan? Adakah kamu hidup mengikuti firman Tuhan? Adakah Tuhan di dalam hidup kamu? Jika kamu mengabaikan Tuhan, bagaimana kamu boleh kata, Tuhan, mengapa ini tertimpa kepadaku? Ya. Mazmur 91. Ya, Yesus yang menyembuhkan.
Mazmur 91 ayat 9 sampai 10. Sebab Tuhan ialah tempat perlindunganmu yang maha tinggi. Telah kau buat tempat perteduhanmu. Malapetaka tidak akan menimpa kamu dan tulah tidak akan mendekat kepada kemahmu. Kami bersyukur kepada Tuhan untuk janji ini. Firman Tuhan yang mengatakan dari awalnya, ya, Mazmur 91 ayat 1. Sesiapa yang berdiam di naungan Tuhan, di dalam lindungan Tuhan. Sesiapa, ya, yang berdiam di bawah sayapnya akan mengatakan, Tuhanlah batu karangku, Tuhanlah kubu pertahananku. Jika kamu mengakui Tuhan Yesus adalah tempat perteduhanmu dan juga kubu pertahananku, kamu dijagai oleh Tuhan. Kamu dilindungi oleh Tuhan. Tuhan yang menjauhkan kita dari penyakit sampah. Bila kita membuat Tuhan perisai dan tempat teduh kita. Dan hidup kita menyenangkan hatinya. Nombor 8. Yehova Rohi, Tuhan Gembalaku. Mazmur 23 ayat 1. Tadi kita sudah nyanyi. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Yohanes 10:7-9-4 mengatakan begini. Oleh itu Yesus berkata lagi, apa yang aku katakan ini benar. Akulah pintu bagi kawanan domba. Akulah pintu. Sesiapa yang masuk melalui aku akan diselamatkan. Dia boleh keluar masuk dan menjumpai padang rumput. Jika semua dombanya telah dibawa keluar, ia berjalan di depan mereka dan domba-domba itu mengikuti dia kerana mereka mengenal suaranya. Adakah kamu mengenal suara gembalamu? Tuhan memang adalah gembala baik kita. Tuhan pelihara hidup dan memuaskan kita dengan kebaikannya. Kita adalah domba yang harus tahu suara gembala kita. Untuk mengenali suara gembala, firman-Nya yang menjadi petunjuk. Nombor 9. Yehova Shalom, Tuhan keselamatanku, sumber kesejahteraanku. Hakim 6:24 mengatakan begini. Lalu Gideon mendirikan mezbah di sana bagi Tuhan dan menama ini Tuhan itu keselamatan. Bahasa Melayu mengatakan Gideon membina sebuah mezbah untuk Tuhan di sana dan menamakan Tuhan sumber kesejahteraan. Di sini Gideon seorang Israel pada waktu itu tanah Israel dijajahi oleh orang Midian. Di sini Gideon dilawati oleh malaikat Tuhan. Malaikat membawa pesanan bahawa Tuhan akan menggunakan Gideon untuk menewaskan orang Midian yang menindas orang Israel. Oleh itu Gideon membina sebuah mezbah kepada Tuhan dan menamakannya Tuhan kesejahteraan. Kerana Tuhan akan menegakkan kesejahteraan bagi orang Israel. Kita mengingati Tuhan Yesus adalah kesejahteraan bagi kita melalui kematiannya yang telah merobohkan segala tembok supaya kita menerima damai sejahtera bersama Tuhan. Ada dua damai sejahtera. Satu damai sejahtera ialah damai sejahtera bersama Tuhan. Kerana dosa kita dipisah dari Tuhan. Tetapi Dia yang datang mati di atas kayu salib untuk membawa kita untuk berdamai dengan Tuhan. Dia yang bayar lunas segala dosa kita. Damai sejahtera yang kedua ialah damai sejahtera untuk kamu. Setiap hari untuk kamu hidup di dalam dunia ini. Kamu tak bisa cari damai sejahtera di mana-mana. Hanya dalam Yesus. Kerana Dia adalah Raja damai. Nombor 10. Yehova Sabaoth, Tuhan semesta alam. Yesaya 1:24. Sebab itu demikianlah firman Tuhan. Tuhan semesta alam
yang maha kuat pelindung Israel. Lukas 2:13 mengatakan, tiba-tiba malaikat itu disertai oleh sepasukan besar malaikat yang memuji-muji Tuhan. Waktu ini berlaku di tanah Israel waktu Yesus dilahirkan. Sepasukan bala tentera, bukan pententera, sepasukan besar malaikat yang memuji-muji Tuhan waktu Yesus dilahirkan dan yang disaksikan oleh gembala-gembala. Lagi satu, Ibrani 1:14. Jika demikian, apakah sebenarnya malaikat-malaikat itu? Mereka yang berbakti kepada Tuhan dan yang disuruh olehnya untuk menolong orang yang akan menerima penyelamatan. Kamu dan saya adalah orang yang menerima keselamatan dari Tuhan. Dengan itu setiap daripada kita ada malaikat. Malaikat itu yang menjaga kita, yang membantu kita, walaupun kita tak bisa lihat mereka. Sebab itu demikian ya firman Tuhan. Mereka yang melakukan. Okay. Sebab itu ya. Ini earlier. Ini ayat yang pertama, Tuhan semesta alam ya. Malaikat yang melakukan perintah Tuhan. Tuhan mempunyai malaikatnya untuk melakukan perintah Tuhan dan juga diutus oleh Tuhan untuk menjaga dan membantu perjalanan kekristenan kamu dan saya. Jika kita pernah dengar kesaksian bahawa malaikat yang muncul untuk membantu orang percaya dalam kesusahan. Ya, Yehova Mekadeshim. Di Keluaran 31 ayat 13, berfirmanlah Tuhan kepada Musa, katakanlah kepada orang Israel demikian, akan tetapi hari-hari Sabatku harus kamu pelihara, sebab itu peringatan antara aku dan kamu, turun-temurun, sehingga kamu mengetahui bahawa akulah Tuhan yang menguduskan engkau. Hari Sabat ialah tanda perjanjian bagi orang Israel waktu Musa, supaya mereka selalu mengingati menghadir diri di hadapan Tuhan untuk menyembah Dia. Seperti yang dikatakan, lakukan setiap hari Ahad atau Sabat untuk menghadiri diri di gereja, untuk menyembah Tuhan dan membawa korban pujian kepada Dia. Ini adalah seperti satu tanda perjanjian kita dengan Tuhan. Tuhan yang menguduskan kami dengan hadirat dan firman-Nya, dengan roh-Nya. Dan setiap kali kita menyembah Dia bersungguh-sungguh. Jika kita datang ke gereja dan tidak menyembah Tuhan, waktu kita di gereja sia-sia dan tidak akan berhasil. Kita mau datang ke hadirat Tuhan untuk disentuhi Tuhan dan menerima kekuatan untuk hidup. Ya. 12, Yehova Nisi, Tuhan panjiku, kemenanganku. Keluaran 17 ayat 15. Lalu Musa mendirikan sebuah mezbah dan menamai Tuhanlah panji-panjiku. Nama Tuhan panjiku atau kemenangku adalah bermaksud Tuhan yang berperang untuk kita. Di sini dikatakan Tuhan berperang melawan orang Amalek untuk orang Israel. Tuhan menewaskan mereka melalui Yosua, seorang pahlawan Israel. Percayalah, Tuhan berperang untuk kita. Asalkan kita berani melawan musuh kita, yaitu roh jahat bersama Tuhan. Setiap bidang hidup kita harus dimenangi dalam roh, dalam nama Yesus, untuk menguasai kehidupan kita supaya bebas dari segala belenggu dosa. Tuhan panjiku, panjimu. Hari Natal kita mengingatkan nama Tuhan di Perjanjian Baru dan di Perjanjian Lama. Setiap nama Tuhan adalah seperti janji Tuhan bagi umat-Nya. Waktu kita berdoa, kita memanggil nama-Nya untuk jawapan hidup dan masalah kita. Kesimpulannya, kita harus mengisytiharkan nama Tuhan di dalam hidup kita waktu berdoa. Jika kamu memerlukan sesuatu,
Satu keperluan, berdoa. Yehova Jireh, Engkaulah yang menyediakan segala keperluanku. Aku percayamu, kerana namamu yang menjadi janji bagi kita. Berdiri atas nama Tuhan untuk kemenangan dalam hidupmu dalam Yesus. Dalam nama Yesus, Yehova Nisi, Engkau berperang untuk aku. Engkau yang melindungi aku daripada segala kekuasaan gelap. Mengisytiharkan nama Tuhan untuk tahun baru 2021. Tuhan semesta alam. Tuhan Yehova semesta alam. Ya. Haleluya. Dan juga ya, boleh dikatakan Tuhan yang maha kuasa. Bukan hanya hari Natal kita mengisytiharkan nama Tuhan. Tetapi juga untuk tahun baru. Tuhan ada bagi kita. Itulah sebabnya Tuhan menyatakan nama-Nya kepada kita. Supaya kita sebagai anak-Nya bisa menggunakan nama-Nya. Dan menegakkan janji Tuhan di dalam hidup kita. Bila kita berdoa, mari kita mengisytiharkan nama-Nya. Puji Tuhan. Haleluya. Mari kita berdoa. Haleluya. Hundaralabalaba. El Shaddai, Engkaulah Tuhan yang maha kuasa. Haleluya. Engkaulah El Shaddai. Tuhan, sambil kita masuk ke tahun baru, peganglah tangan kita. Kita mau memasuki tahun 2021 dengan namamu. Kerana namamu yang berkuasa. Namamu Tuhan yang bisa membawa kita kemenangan. Tuhan Yehova Nisi. Tuhan kemenanganku. Haleluya. Tuhan Yesus, saya serahkan waktu ini di dalam tangan-Mu. Saya serahkan setiap daripada anak-Mu. Tuhan Yesus, saya doa Dikau sentuh hati mereka. Biar hati mereka terbuka kepada firman-Mu. Nama-Mu yang begitu istimewa. Nama-Mu yang berkuasa. Nama-Mu yang begitu mesra. Engkaulah ada bagi kita. Tuhan, saya berdoa, biarlah firman-Mu bertumbuh di dalam kita. Menegakkan kebenaran-Mu di dalam hidup kita. Biar hidup kita berakar di dalam-Mu. Tuhan Yesus, iman datang melalui pendengaran firman-Mu. Saya doa firman-Mu yang dikeluar tidak pulang kepadamu sia-sia. Tetapi akan berhasil mengikut kehendak-Mu. Terima kasih Tuhan. Saya serahkan setiap daripada mereka dan saya juga di dalam tangan-Mu. Bantulah kita di dalam hidup kami. Dikau Tuhan, biarlah menjadi hasrat kerinduan kita. Terima kasih. Saya serahkan semua ini di dalam tangan-Mu. Terima kasih Tuhan. Terima kasih menyertai kita. Dalam nama Yesus yang Maha Kuasa. Amin. Serah kepada Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu,
jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Mari kita menerima berkat Tuhan. Maka sejahtera Tuhan yang melebihi segala pengertian, kiranya menyertai hati dan fikiran kamu di dalam pengenalan dan kasih daripada Tuhan dan daripada anaknya Yesus Kristus, Tuhan kita, dan berkat Tuhan yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, kiranya berserta kamu sampai selama-lamanya. Amin. Sila duduk. Pengumuman minggu depannya 3 Januari, pengurusi ialah Saudari Shirley, ya. Pemimpin lagu ialah Steven dan Steven Pang, ya. Komputer Tanaili dan pengkhotbah saya, Pejaman Kudus ialah Pendeta Diong. Minggu depan adalah Pejaman Kudus, ya, kebaktian Pejaman Kudus. So sila datang. Terima kasih ya kerana datang untuk menyembah Tuhan.
Selamat tahun baru. Selamat hari Natal dan tahun baru. Masih musim Natal ya. Ya, puji Tuhan. Okey. Terima kasih dan dari sini baris ini dulu yang datang ke depan untuk memberi persembahan dan pulang dengan